Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berita Harakah 25 Januari. Kemenangan Barisan Nasional dalam pilihan raya Kecil Kimanis merupakan satu isyarat positif bahawa muafakat nasional semakin diterima. Ia menjadi salah satu lagi pencapaian selepas perjanjian muafakat nasional dan kali ini berjaya dibuktikan walaupun di Sabah. Menurut Presiden PAS, Datuk Seri Tuan Guru Abdul Hadi Awang, kekalahan PH secara berterusan menjadi isyarat penolakan rakyat kepada PH. Katanya, penolakan itu berpunca daripada budaya politik ekstrim dan fitnah melampau selain daripada kegagalan PH menunaikan janji dan membela kebajikan rakyat. Beliau berkata demikian di dalam sebuah kenyataan yang dikeluarkan minggu lalu. Mengambil kesempatan itu, beliau mengucapkan tahniah kepada jentera PAS yang bertungkus lumus dalam menjadikan kejayaan muafakat nasional di PRK Kimanis sebagai realiti. Minggu lalu, calon Barisan Nasional Datuk Muhammad Alamin menewaskan calon warisan Datuk Karim Bujang dengan majoriti undi 2029 undi dalam PRK Kimanis. Ketua Penerangan PAS Pusat Kamarul Zaman Muhammad mendakwa DAP merupakan beban terbesar kerajaan PH dan negara. Ini kerana beliau menilai bahawa DAP mempunyai agenda menjadikan Malaysia sebagai sebuah negara yang tidak menerima kontrak sosial yang mana merupakan asas kemakmuran negara. Katanya isu melibatkan sensitiviti agama, kedaulatan bahasa kebangsaan, tulisan jawi menjadi bukti kukuh bahawa DAP semakin lancang dalam merobek perlembagaan persekutuan. Malah masyarakat Cina sendiri kurang senang dengan pemimpin parti itu yang diibaratkan seperti kacang melupakan kulit. Mengulas lanjut katanya pemimpin DAP yang mempunyai jawatan dalam kabinet namun bersifat rasis wajar dilucutkan jawatan. Malah DAP juga didakwa menjadi faktor penolakan rakyat dalam PRK-PRK selepas PRU14. Kenyataan Setiausaha Agong PKR Saifuddin Nasution Ismail berkenaan PH utuh tidak perlukan PAS sebagai rakan sekutu dilihat sebagai satu langkah gelabah dan tertekan. Menurut Setiausaha Agung PAS, Datuk Taqiyuddin Hassan, kenyataan tersebut menjadi gambaran bahawa PH tidak stabil dan mempunyai krisis dalaman sesama komponennya. Jelasnya, PAS tidak pernah memohon untuk menyertai PH, malah akan terus mengukuhkan kerjasama politik dengan UMNO BN melalui Muafakat Nasional untuk menghadapi PRU15. Pemimpin Hamas yang diketuai Sheikh Ismail Haniyeh mengadakan pertemuan dengan pemimpin PAS yang diketuai Presidennya Yang Berhormat Datuk Seri Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang. Pertemuan tersebut jelas untuk menzahirkan kebersamaan PAS dan seluruh rakyat Malaysia terhadap perjuangan membebaskan Palestin. Pertemuan tersebut turut menjadi satu platform kedua-dua pihak saling bertukar-tukar pandangan dalam menguatkan kesatuan umat di peringkat antarabangsa dan bagi membantu umat Islam di Palestin. Turut kelihatan Menteri Besar Kelantan Yang Amat Berhormat Datuk Ahmad Yaakob, Menteri Besar Terengganu Yang Amat Berhormat Datuk Seri Dr. Ahmad Syamsuri Mukhtar dan Setiausaha Agung PAS Yang Berhormat Datuk Taqiyuddin Hassan. Sekian, terima kasih dan selamat Tahun Baru Cina.